Dah tak mau mari masjid, tak mau mari semayang tu. Padahal semayang jemaah berapa? 20? 27 tak? 27. Semayang seorang satu, baiklah. Mazhab Syafi'i taklah haram kalau tak mari semayang jemaah. Nak, kalau mari 27. Semayang seorang di rumah dapat satu. Nak, ambil ni, ambil satu. Buang 27. Nah. Kalau kerja kita nak 27 ke satu gaji? Minta kerja dengan satu syarikat. Nampak? Ha. Maka dia pun atur surat suruh kita hadir. Kerana kita lulus, dia nak jumpa lah kita. Kata manager tu, tahniah lah kepada hampa semua. Sebab hampa semua dapat kerja di sini. Kita ramai-ramai betul ke? Betul lah apa kita nak main-main pula. Lepas tu kita tanya dah, gaji berapa? Ha. Gaji lagu ni nak abang main kat hang. Hang bawa boleh pilih. Satu bulan nak 1,000 ke 27,000. Kita nak hak ni. Kalau jemaah 27 tak boleh nak semayang seorang rumah. Kita nak jawab kan ni. Amboi 27,000 dengan 1,000. Mestilah kita nak 1,000. Nak jawab gitu? Nak jawab gitu? Tokek kata 27,000 sebulan ke nak 1,000? Nampak? Kita jawab 1,000 tak apa dah. Tokek kata, hang ada ambil pay kuda. Pejuang tidak buang masa, bertindak segera, bertindak segera. Pejuang tidak buang masa, bertindak segera, bertindak segera.